Assalamualaikum Ustadz. Waalaikumsalam. Sebelah sini Ustadz. Saya Abdi Zain atau di Malaysia kenal Bocil. Saya dari Aceh. Sebetulnya banyak pertanyaan karena susah mau ketemu Ustadz kan. Tapi kalau saya tanya semua nanti Ustadz nggak pulang-pulang. Pertanyaan saya yang pertama, saya selalu lihat ibu saya setiap saya pulang Jumat, dia selalu baru sholat zuhur. Sholat zuhur. Setiap saya pulang Jumat selalu sholat zuhur. Mak, kenapa tunggu saya? Saya bukan tunggu awak, tapi tunggu habis orang Jumat pulang. Ya. Sebenarnya setahu saya sehabis azan baru zuhur. Ya kan? Nanti kalau saya lambat, mak tak sholat pula, gitu kan? Ya. Oke, itu yang pertama. Yang kedua, saya selalu lihat kawan saya setelah kepergian emak dia selalu macam bercakap. Ini pertanyaan dari dia lah. Dia selalu tanya, mak apa kabar? Mak, saya mau kerja dulu. Sekali itu saya tegur. Sebetulnya rasanya kurang baik. Untuk meyakinkan itu, macam mana pandangan Ustadz yang Ustadz tahu? Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dulu masa di kampung, selepas balik sembahyang Jumat, masuk ke rumah, baru mak saya sembahyang zuhur. Jadi bukan mak tuan saja, mak saya pun begitu juga. Dari mana mak-mak kita ni dapat kaji ni? Dari guru-guru dia. Sebab guru-guru dia dalam mazhab Syafi'i ini ihtiyat, kehati-hatiannya tinggi. Tuan-tuan guru sekarang berkata bila waktu zuhur dah masuk, sembahyang zuhur lah. Tapi ulama dulu takut dia. Sebab masa itu jam belum ada lagi, tengok matahari kadang-kadang mendung. Dari mana supaya yakin 100% bahawa zuhur sudah masuk, balik mereka sembahyang Jumat baru. Tapi zaman sekarang terbalik. Bila puan tunggu laki dia balik sembahyang Jumat, tak balik-balik sebab dia minum kopi dulu. Zaman dah berganti, zaman dah berubah. Jadi sebenarnya hukum asalnya macam mana Ustaz? Hukum asalnya bila dah masuk azan maka boleh solat zuhur. Guna azan itu dua. Pertama, masuk waktu. Kedua, memanggil orang, menjemput orang datang ke masjid. Tapi, mana tahu puan nanti pergi ke Madinah, pergi ke Makkah hari Jumat. Sebenarnya perempuan tu tak salat Jumat. Perempuan yang salat Jumat tak wajib. Tapi bila dia salat Jumat, maka fardu zuhurnya sudah gugur. Rupanya puan sampai ke Madinah hari Jumat. Sampai airport hari Jumat. Terus saja ke hotel. Nak datang, letih. Atau nak tunggu kunci koper segala macam. Dia dengar azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus saja dia salat Jumat. Tidak sah. Sebab azan pertama di Makkah Madinah belum masuk waktu. Azan pertama hari Jumat di Makkah Madinah. Maka kalau tuan pula yang lelaki nanti solat Jumat di masjid Makkah Madinah, azan pertama saya tengok dia tegak. Awak sembahyang apa? Sembahyang Qobliyah Jumat. Mana ada Qobliyah sebelum masuk waktu? Makkah Madinah, bila masuk waktu, azan kedua. Maka yang paling kuat menunjukkan waktu dah masuk bila dia balik. Tapi hukum asalnya bila dah masuk waktu, cara yang paling selamat. Macam mana kita tahu masuk waktu dah? Senang aja, tulis waktu solat Kuala Lumpur, enter. Dia bagi tahu masuk dah waktu. Masuk, tak perlu tunggu siapa balik. Solat zuhur. Puan nanti datang ke Riau, waktu solat Pekanbaru Riau, masuk waktu zuhur, sembahyang zuhur. Usolli fardhu zuhri raka'ataini qasran majmu'an ilaihil asri jam'an taqdiman. Sebab musafir jamak taqdim. Jelas. Yang kedua, meninggal mak kita, meninggal ayah kita. Selepas itu dia nak pergi bekerja, lalu dia cakap, mak, aku pergi kerja dulu ya mak. Manakala dia balik, lalu kemudian dia kata, mak apa kabar, mak sihat. Orang yang mak dia belum mati, belum meninggal, dia kata ni budak ni nak gila dah, nak gila. Tapi bagi saya yang sudah merasakan macam mana mak saya meninggal dunia, sebelum saya pergi ke Sudan, masa nak selesaikan finish PhD, saya datang ke rumah almarhumah mak saya.
Saya sembahyang di tempat dia biasa sembahyang. Saya baca Yasin, saya hadiahkan pahala Yasin, saya hadiahkan pahala Fatihah. Saya ambil air di muka rumah, saya siramkan di pokok bunga yang selalu dia siram. Dengan membuat perbuatan itu, rasa hati saya lapang, rasa rindu saya hilang. Pertanyaan ini kalau orang yang mak dia masih hidup, dia susah jawab. Jadi sebenarnya mereka yang berbicara kepada maknya itu, dia amat sangat rindu, sehingga dia terbayang-bayang. Cuman rindu dia lebih berat daripada rindu saya. Saya hanya setakat solat di tempat solat dia, saya tidur di tempat dia tidur, pakaian-pakaiannya saya simpan karena dengan menengok itu hati rindu saya hilang. Saya ziarah ke makamnya, hanya sebatas itu. Tapi kalau sampai dia bercakap, mungkin nanti waktu yang akan merubah dia. Sebulan, 2 bulan, 3 bulan, setahun, nanti lama-lama dia akan berubah. Bagaimana cara menghilangkan rindu ini? Banyak-banyak baca Quran, banyak-banyak baca tahlil. Datang rindu, baca Yasin. Wa in khatimul Qur'ana. Kalau dia khatamkan sekhatam Quran, fahuwa hasanun. Imam Nawawi dalam kitab Majmu' Salah Muhazzab. Seelok-eloknya bacakan sekhatam Quran. Datang rindu, kawan tu jangan suruh lagi dia bercakap-cakap gitu, takut nanti dia disesatkan syaitan terus ikut. Datang rindu, buka Quran, baca Quran. Saya tak boleh baca Quran, baca Yasin. Tak boleh baca Yasin, baca Fatihah. Tak boleh baca Fatihah, matilah. Sejak. Untuk almarhumah ma'al Fatihah. Beli beras, beli minyak, beli gula, beli semua, masukkan ke box, hantar ke fakir miskin untuk wakaf almarhumah mak. Nampak masjid yang belum selesai, datang, tanya pengetua pengerusi masjid, apa yang perlu saya tolong. Pergi ke kampung-kampung yang susah, tolong. Maka itu saja yang boleh menenangkan hati kita. Bagi yang kehilangan mak, kehilangan ayah, kehilangan keluarga. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi dia ketenangan hati, insyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Wallahu a'lam. Assalamualaikum Ustaz. Dua kali saya bagi jalan, bagi laluan. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz. Waalaikumsalam. Abdul Somad, saya Syida. Saya nak tanya dengan UAS, bagaimana caranya untuk kami sekarang artis wanita yang selalunya berhias, maksudnya make up ketika keluar dan bekerja, menjaga wuduk. Bolehkah kami berwuduk sebelum make up? Kami lakukan untuk menjaga solat agar tidak tertinggal waktu solat. Kadang-kadang kami keluar, kami terpaksa solat qada. Kadang-kadang 2-3 solat qada disebabkan kerja. Terima kasih Ustaz. Ya. Nabi mengqada pada perang Khandaq. Dia qada dari zuhur, asar, maghrib, isya, malam dia qada. Sebab menghadapi Ahzab. Ahzab itu yang dihadapinya Yahudi, munafik, kafir, musyrik. Itu yang dihadapinya. Yahudi, munafik, kafir, musyrik. 4 golongan yang dihadapi baru dia qada. Rupa-rupanya sekarang ada pula yang qada sebab menghadapi kamera. Maka tak sampai kepada tingkat ini daruratnya. Jangan qada. Solat ni jangan selampau dimudah-mudahkan. Basyiru, beri kabar gembira. Wala tunaffiru, jangan buat orang lari dari Islam. Yassiru, beri kemudahan. Wala tu'assiru, jangan persulit, jangan persusah Islam. Tapi jangan pula terlampau memudah-mudahkan. Sikit-sikit qada, sikit-sikit jama'. Sekarang banyak orang terlampau mudahkan. Pengantin baru duduk jama'. Artis nak syuting qada. Yang boleh jama' takdim tanpa qasar, jama' takhir tanpa qasar ni doktor, operation. Dia operation dari pukul 12 hingga pukul 5. Operation panjang. Itu boleh jama' takhir sebab daruratnya tinggi, mati. Bila dia sedang operation, solat, sebab dia cakap, tunggu kejap ya, aku nak sembahyang, mati. Maka dia jamak, tapi tetap tak ada qasar, sebab tak ada safar. Safar baru boleh qasar 2 rakaat. Tak ada safar, tetap jamak takhir. Darurat tingkat tinggi. Atau orang yang cuci darah. Ini 5 jam
5 jam darah ni keluar, lalu masuk balik. Itu 5 jam, tak boleh bergerak. Atau kemo, darurat tinggi. Adapun syuting tak masuk dalam darurat tinggi. Maka mesti sembahyang bersama-sama. Artis lelaki sembahyang, artis perempuan sembahyang, kameramen sembahyang. Sembahyang bersama supaya datang barakah. Saya dah sampaikan. Nak ikut, ikut. Tak nak ikut, neraka jahanam dah siap. Wallahu a'lam bissawab. Ustaz ni cakap dia keras betul tak? Saya cakap saya je, hati lembut. Mudah-mudahan rezeki berkah. Yang kita cari ni apa? Rezeki dicari pagi, petang, siang, malam. Kalau tak ada berkah, berkah datang dengan solat. Tapi tanya juga pada Tok Mufti, tanya juga pada profesor-profesor. Jangan cakap Abdul Somad saja, mungkin mereka lebih alim, lebih banyak kitab mereka. Itulah yang saya tahu. Wallahu a'lam bissawab.